Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Selamat datang ke episod khas podcast kami pada kali ini yang bertajuk Teori Perkembangan dan Dasar Pendidikan menyokong falsafah pendidikan kebangsaan. Saya Nur Adina Safwa binti Muhammad Yasim dan saya Jenny. Dalam episod ini, kami akan membincangkan dengan mendalam tentang bagaimana teori-teori perkembangan manusia mempengaruhi dasar pendidikan di negara kita, khususnya dalam konteks pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan atau dikenali sebagai FPK. Kita tahu bahawa setiap pelajar berkembang secara berperingkat dan berbeza antara satu sama lain. Oleh itu, sebagai pendidik, kita perlu memahami teori perkembangan agar strategi pengajaran yang dijalankan dapat memenuhi keperluan kognitif, emosi dan fizikal pelajar. Betul tu, Dina. Untuk episod ini, kami akan berfokus kepada tiga domain yang golong daripada kognitif, sosial emosi dan fizikal dan setiap domain ini kami akan berikan satu teori yang penting kita akan lihat bagaimana teori-teori ini diaplikasikan dalam konteks pendidikan Malaysia serta kaitan dengan dasar pendidikan seperti penyata razak 1956, Laporan Ramah Talib 1960 dan Akta Pendidikan 1996. Baiklah, kita mulakan dengan domain pertama iaitu perkembangan kognitif. Tokoh utama yang sering dikaitkan dengan domain ini ialah Jean Piaget, iaitu seorang ahli psikologi Swiss yang banyak mengkaji cara kanak-kanak berfikir dan belajar. Betul tu. Kerana menurut Piaget, proses pembelajaran bukan sekadar menerima maklumat secara pasif, tetapi melalui proses yang aktif melibatkan dua mekanisme utama iaitu asimilasi dan akomodasi. Asimilasi berlaku apabila pelajar menggunakan pengetahuan sedia ada untuk memahami maklumat baharu, manakala akomodasi berlaku apabila pelajar mengubah struktur pemikiran mereka untuk menyesuaikan dengan maklumat baharu sahaja diterima. Betul tu Jenny? Teori Piaget juga membahagikan perkembangan kognitif kepada empat peringkat iaitu sensori motor, praoperasi, operasi konkret dan operasi formal. Setiap peringkat ini mencerminkan keupayaan pemikiran yang berbeza berdasarkan usia dan pengalaman belajar mereka. Seperti yang diketahui dalam konteks pendidikan Malaysia, guru berperanan sebagai fasilitator yang membantu pelajar membina pengetahuan sendiri melalui pengalaman langsung, perbincangan kumpulan dan aktiviti penerokaan. Contohnya, dalam mata pelajaran sains di sekolah rendah, Murid membuat eksperimen seperti menanam biji benih dan memerhati pertumbuhannya yang membolehkan mereka membina konsep secara konkret sebelum berahli kepada idea abstrak. Ya, selain itu, dasar pendidikan seperti laporan Rahman Talib 1960 yang menekankan pendidikan yang praktikal dan sesuai dengan keperluan kanak-kanak juga menggambarkan penerapan prinsip Piaget ia mengiktiraf bahawa pembelajaran harus mengambil kira tahap perkembangan intelek pelajar bukan hanya kandungan kurikulum semata-mata seperti hari ini. Baiklah, sekarang kita akan beralih ke domain kedua iaitu sosioemosi. Tokoh penting dalam bidang ini ialah Erik Erikson yang memperkenalkan teori perkembangan psikososial. Ericson percaya bahawa perkembangan manusia berlaku sepanjang hayat melalui 8 peringkat dan setiap peringkat disertai dengan konflik yang perlu diatasi. Jika konflik berjaya diselesaikan, individu akan membentuk sifat yang positif yang membantu dalam peringkat seterusnya. Sebagai contoh, pada peringkat inisiatif lawan rasa bersalah, mungkin dalam sekitar umur 3 hingga 6 tahun kanak-kanak mula menunjukkan keinginan untuk mencuba perkara baharu. Jadi, jika guru dan ibu bapa memberi sokongan serta peluang untuk mereka meneroka, kanak-kanak ini akan membina keyakinan diri dan semangat inisiatif. Namun, jika mereka sering dimarahi atau ditegah daripada mencuba, mereka mungkin akan berasa takut untuk membuat keputusan yang menyebabkan perkembangan emosi mereka terhalang. Seperti dalam konteks bilik darjah Malaysia, guru perlu mewujudkan suasana pembelajaran yang selamat dan menyokong emosi pelajar. Sebagai contoh, memberi pujian atas usaha bukan hanya sekadar hasil. Dapat meningkatkan motivasi dalaman dan keupayaan. It's okay. It's okay. It's okay. buat video intro eh. Kan? Hmm. Baiklah, kita sudah sampai kepada domain yang terakhir iaitu domain fizikal. Teori yang sering dikaitkan dengan perkembangan fizikal ialah teori perkembangan daripada Arnold Gesell. Baiklah, kita sudah sampai kepada domain yang terakhir iaitu domain fizikal. Teori yang sering dikaitkan dengan perkembangan fizikal ialah teori kematangan oleh Arnold Kessel. Kessel berpendapat bahawa perkembangan fizikal dan motor kanak-kanak berlaku mengikut urutan biologi semula jadi. Ini bermaksud setiap kanak-kanak mempunyai kadar pertumbuhan yang berbeza tetapi melalui urutan yang sama dari kawalan otot besar dan otot halus. Teori ini penting kerana ia mengingatkan kita bahawa guru tidak boleh memaksa murid mencapai kemahiran tertentu sebelum mereka matang secara fizikal. Contohnya, dalam pendidikan awal kanak-kanak, ada murid yang cepat belajar, menulis dan ada yang masih sukar memegang pensel dengan betul. Ini perkara normal kerana kematangan motor halus mereka adalah berbeza. Betul tu sebab dalam mata pelajar, mata pelajaran pendidikan jasmani, guru perlu menyesuaikan aktiviti mengikut kemampuan murid. Bagi murid yang masih di peringkat awal perkembangan motor, aktiviti seperti berlari, melompat, menendang bola dapat membantu mengukuhkan otak besar mereka sebelum beralih ke kemahiran koordinasi yang lebih kompleks. Teori Kessel juga menyokong dasar pendidikan negara yang memberi penekanan terhadap pembangunan jasmani yang seperti termaktub dalam FPK Melahirkan insan seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek Hal ini menunjukkan bahawa pendidikan bukan hanya berfokus pada akademik sahaja Tetapi juga kesihatan dan kecer kecergasan pelajar Baiklah Dina, jika kita lihat secara menyeluruh teori-teori yang dibincangkan tadi sebenarnya memberikan kesan yang amat besar kepada hala tuju dasar pendidikan di Malaysia. Setiap teori bukan sekadar panduan dalam psikologi pendidikan tetapi menjadi asas kepada pembentukan sistem yang kita guna pakai hari ini. Betul tu Jenny. Sebagai contoh, dalam penyata razak 1956 yang merupakan titik penting dalam sejarah pendidikan kepolitikan negara. Kerana penyata ini menekankan konsep perpaduan melalui sistem pendidikan yang sama untuk semua kaum iaitu kaum Cina, kaum India, kaum Melayu. Jadi, matlamatnya ialah untuk melahirkan warga negara yang bersatu padu walaupun berbeza latar belakang. Hal ini sejajar dengan pandangan Eric Erickson yang menekankan bahawa perkembangan identiti seseorang terbina melalui interaksi sosial yang positif dan persekitaran yang menyokong. Bila murid belajar dalam suasana harmoni dan saling menghormati, mereka bukan sahaja membina keyakinan diri dalam diri mereka, tetapi juga semangat kebersamaan yang menjadi tuncang kepada perpaduan negara kita. Betul tu Dina. Dan selepas itu muncul pula laporan Rahman Talib 1960 yang membawa reformasi besar dalam sistem pendidikan. Laporan ini memperkenalkan pendidikan percuma di sekolah rendah dan menengah untuk tujuan memberikan peluang sama rata kepada semua kanak-kanak untuk belajar tanpa mengira latar belakang sosio ekonomi. So maksudnya di sini mereka tak pandang yang penting setiap golongan sentiasa dapat pendidikan yang sama rata. Ini sangat berkait dengan teori Arnold Gesell dan John Piaget yang percaya setiap kanak-kanak berkembang pada kadar yang berbeza mengikut tahap kematangan dan pengalaman mereka. Dengan peluang pendidikan yang sama, setiap murid dapat berkembang mengikut potensi sebenar mereka iaitu sama ada dari segi intelek, emosi maupun fizikal. Jadi semua murid mendapat peluang untuk pendidikan. Jadi kita teruskan kepada konteks moden pula. Semua nilai dan prinsip daripada laporan-laporan terdahulu ini akhirnya disatukan dalam Akta Pendidikan 1996. Akta ini memperkukuh falsafah pendidikan kebangsaan FPK sebagai asas kepada sistem pendidikan negara. FPK menegaskan bahawa pendidikan bukan sekadar untuk melahirkan individu yang berpengetahuan tetapi juga insan yang berakhlak, berdisiplin dan seimbang dalam semua aspek kehidupan iaitu intelek, rohani, emosi dan jasmani murid. Betul tu. Dengan secara tidak langsung akta ini menunjukkan bagaimana teori-teori berkembang eh. Teori-teori perkembangan manusia seperti yang dibawa oleh Piaget, Erickson dan Gesell diterjemahkan ke dalam dasar pendidikan yang sebenar. FPK memberikan panduan kepada guru supaya tidak hanya fokus kepada akademik tetapi juga kepada pembangunan sosial, kemahiran sosial dan kesejahteraan fizikal pelajar. Orang oh, nak tahu tak yang paling menarik je ni? Semua dasar ini menggambarkan satu perjalanan panjang pendidikan negara yang sentiasa berpaksikan kepada manusia sebagai fokus utama. Ia membuktikan bahawa teori perkembangan bukan sekadar teori dalam buku tetapi asas kepada pembentukan sistem yang melahirkan insan yang seimbang dari segi fizikal madani yang mampu berfikir secara rasional berakhlak mulia dan menyumbang kepada kemakmuran negara. Jadi boleh kita simpulkan bahawa setiap dasar pendidikan Malaysia sebenarnya berpaksikan kepada kefahaman mendalam tentang bagaimana manusia ini berkembang. Itulah sebabnya teori-teori perkembangan dan FPK berjalan seiring. Kedua-duanya saling berkait dan melengkapi untuk membentuk masa depan pendidikan yang berkualiti dan berperikemanusiaan. Betul. Baiklah, nampaknya kita sudah pun sampai kepada penghujung episod podcast kita pada kali ini. Sebagai kesimpulan, teori Jean Piaget, Eric Erikson dan Arnold Kessel memberikan asas yang amat penting dalam memahami bagaimana kanak-kanak berkembang dari pelbagai aspek sama ada dari segi pemikiran, emosi maupun fizikal. Ketiga-tiga teori ini sebenarnya melengkapkan antara satu sama lain dalam membantu kita melihat perkembangan manusia secara menyeluruh dan seimbang. Betul tu Dina, kerana Piaget menjelaskan bagaimana murid membina pengetahuan melalui pengalaman dan penerokaan dunia sekeliling. Manakala, Erickson pula menekankan kepentingan sokongan sosial dan emosi dalam membentuk jati diri serta keyakinan individu. Giselle pula di sisi lain menegaskan bahawa setiap kanak-kanak berkembang mengikut kadar kematangan biologi yang tersendiri. Jadi di sini terlihatlah perbezaan antara murid perlu diraihkan dan bukan dibanding. Betul tu Jenny. Apabila ketiga-tiga teori ini digabungkan dalam konteks pendidikan, ia membentuk satu asas kukuh kepada pembangunan kurikulum dan pendekatan pengajaran di sekolah. Guru bukan sekadar menyampaikan ilmu, tetapi juga menjadi pembimbing yang memahami potensi, emosi dan keupayaan fizikal murid yang berbeza. Dengan memahami teori perkembangan ini, guru dapat merancang strategi pengajaran yang lebih fleksibel, menyeronokkan dan sesuai dengan tahap perkembangan pelajar. Lebih penting lagi, teori-teori ini memperkukuh pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan (FPK) dan dan falsafah pendidikan guru (FPG) kerana kedua-dua menekankan matlamat yang sama, kerana mereka lebih membentukkan insan yang seimbang. Berilmu, berakhlak mulia dan bersedia menghadapi cabaran dunia global. Bila teori bila teori perkembangan diaplikasikan dengan betul, proses pembelajaran bukan lagi berpusatkan guru, tetapi berpusatkan pelajar dan berpaksi kasih sayang, kepribadian dan nilai kemanusiaan. Ya, betul sekali. Sebagai pendidik, kita perlu sentiasa peka terhadap keperluan dan perbezaan setiap pelajar yang berbeza tadi. Tidak semua pelajar dapat belajar pada kadar yang sama dan tidak semua menunjukkan potensi dengan cara yang serupa. Oleh itu, tugas kita ialah mengenal pasti kekuatan mereka dan menyediakan ruang untuk mereka berkembang secara optimum, iaitu dari minda yang cerdas emosi yang stabil hingga jasmani yang sihat. Betul sangat tu Dina. Kerana bila guru memahami teori perkembangan dan mengamalkan dalam bilik darjah, maka lahirlah pelajar yang bukan sahaja bijak dalam akademik tetapi juga berjiwa besar, berdisiplin dan mampu menyesuaikan diri dengan perubahan dunia. Inilah sebenarnya hasrat utama sistem pendidikan di negara kita iaitu melahirkan insan madani yang berpengetahuan dan berperi kemanusiaan. Baiklah semua, kami berharap perbincangan hari ini bukan sekadar memberi ilmu, tetapi juga membuka hati para pendengar untuk melihat betapa pentingnya peranan teori perkembangan dalam membentuk masa depan pendidikan negara kita. Terima kasih kerana setia mendengar podcast kami. Semoga perkongsian ini memberi inspirasi kepada semua guru, bakal guru dan pecinta pendidikan di luar sana untuk terus mendidik dengan penuh kesedaran dan kasih sayang sampai ketemu dalam episod yang seterusnya. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye bye. bye, -bye.